Apa khabar, khabar semua? Baik. Okey. Jadi, um, selamat tengah selamat petang saya ucapkan kepada semua family Atomian di sini. Okey, sebelum saya di sini ingin saya mengucapkan terima kasih kepada company sebab mereka berikan saya peluang untuk mencerita mengenai cerita saya. Sebab banyak sales master di Malaysia. Jadi saya dipilih, saya begitu menghargailah. Jadi Uh, saya juga pertama kali saya sharing uh, bahasa Melayu di sini. Jadi saya harap anda akan bersama saya dengan uh, 40 minit ini. Bolehkah? Boleh. Okey, Jadi uh, sebelum itu, bolehkah saya dapatkan tepukan daripada kamu sebagai kalakan? Yes. Biar saya memperkenalkan diri saya sendiri. Saya ialah Mui Mui, saya ialah Diamond Master. Saya juga salah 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 satu center leader di Sandakan. Nama center saya adalah Atomi Sandakan Nature Life. Jadi, okay, ini adalah kamu tahu ini siapa? Ini adalah saya. Kamu tengok dulu saya memang tak cantik kan? Ya kan? Sekarang kamu tengok saya sudah cantik kan? Wih, okay. Jadi setelah saya meng, meng, uh, join Atomi, saya telah mengubah nasib saya. dari segi penampilan, keyakinan, kesihatan, kecantikan maupun kewangan. Jangan kamu ragu tentang perubahan ini. Kalau kamu betul-betul percaya tentang Atomi dan berusaha di Atomi, kamu pasti berubah juga. Okay? Yang lain saya tak boleh garanti, lah, tetapi Atomi boleh. Okay. Okay. Lepas tu kita tengok tetapi ini adalah level pertama iaitu level terendah di sales uh, di atomic iaitu sales master dan ini income adalah di generate dalam setengah bulan sahaja. Ini bukan dinamakan pocket money ya tetapi ini adalah dinamakan income. Okey. Saya menjadi sales master pada tahun 2017 Jun. Dalam tiga bulan sahaja saya telah menjadi auto sales master uh, dengan tiga bulan. Nah, saya telah join auto sales master workshop dari pertama sehingga sekarang iaitu uh, pada yang terlatest punya adalah September tahun ini. Okey. Ini adalah terlatest punya auto sales master workshop iaitu ada 144 orang. Mengikut predict Company, ya tahun depan ada lebih banyak sales master muncul iaitu 200 lebih orang. Apakah sales master ini bermaksud ah ya, apa yang saya try to say di sini ya? anda akan dijemput untuk workshop ini jika anda adalah sales master adalah auto sales master. Saya ingin memberitahu anda income saya adalah auto juga. Tak kira musim apa-apa saja, bila-bila masa saja income saya adalah auto. Dan auto sales master punya income adalah dalam lingkungan 7000 hingga 15000. Ini kan manager level punya income kan? Ya, ini bermakna sesiapa sahaja boleh berjaya di Atomi dengan memegang jawatan manager. Okey, bukankah itu bagus kan? Ya. Yeah. Hmm. Okey, nanti kan saya akan showkan income saya sekarang tetapi yang itu akhir sekali lah. Okey. Okey. Okey, kita teruskan. Saya berasal dari Sandakan. Bapa saya adalah medical assistant. Emak saya adalah suri rumah tangga. Bapa saya memakan kaji kerajaan. Biasanya orang bilang makan kaji kerajaan selamat dan ada pencen kan? Semua orang pun mau kaji kerajaan. Walaupun selamat tetapi yo oh, kaji yo oh, tidak banyak. Ya hanya rata-rata macam ini saja, kan? Jadi, masa uh, jadi untuk duit kita belanja tak cukup kita untuk uh, mungkin cukup makan sahaja kalau yang berlebihan kalau mau pekelala lah itu tak ada loh. Emak saya adalah babysitter. Untuk mengurangkan beban, saya suka uh, mengambil bahagian dari pertandingan, dalam pertandingan menyanyi kah, melukis bersyarah dan aktiviti-aktiviti lain masa kecil lah. Kerana hadiah itu amat lumayan sebab ada stationery dan duit. Dari kecil lagi saya tidak meminta untuk beli barang-barang dengan uh, dengan keluarga lah sebab saya faham keluarga miskin. Walaupun demikian, ibu bapa tetap juga memberikan apa sahaja yang uh, kalau permintaan itu tidak melampaui lah. Jadi walaupun miskin bahagia juga. Lepas form 5, saya pergi belajar desain. Walaupun miskin, bapa juga bagi saya pergi aja. Untuk tidak membebankan kita punya keluarga, saya bekerja sambil membuat uh, part time lah. Saya membeli kursus graphic design pada masa itu saya begitu naive sebab saya fikir lepas uh, lepas kerja saya boleh gunakan rekaan saya dengan menjana banyak income. Lepas tiga tahun saya belajar, saya bukan walaupun saya bukan uh, top student lah, tetapi saya memenangi bronze F4A uh, di seluruh Malaysia. Sedangkan top student lah pun dah dapat dia sagu hadi pun tak dapat lah. Jadi saya rasa saya memang boleh uh, boleh champion di ini rekaan desain lah. Saya memang seorang yang sangat rajin demi belajar oh saya tak kisah rugi. Saya bekerja tanpa dibayar OT. Saya selalu bekerja sampai lewat malam uh, lewat malam sampai 4 pagi macam tu. Tiap-tiap hari ya oh, saya bangun pukul 6. Sebab di KL kamu naik bas dua jam baru sampai uh, untuk sempat uh, pergi uh, kerja pada pukul sembilan. Saya sudah biasa dengan hidup sebegini. Saya fikir oh itu adalah life saya. Jual masa kepada company tanpa disedari. Saya sudah biasa. Saya tak tahu di antara kamu, <laughs> di antara kamu sama seperti saya masa itu demi menampung hidup bekerja beberapa uh, kerja sambilan dan untuk mencari rezeki. Kalau kita tidak makan pun anak kena makan juga kan. Sehingga tahun 2006, life saya sudah berubah. Saya kena retrench. Satu grup kena retrench. Walaupun sudah 8 tahun saya bertungkus lumus di, di company tersebut, inilah hakikatnya. Saya um, sudah 8 tahun makan kaji lah. Kaji pun tak banyak juga. Kaji Next, gajinya uh, satu tahun pun tak sampai naik lah, naik gaji tak sampai seratus Tengok saya punya gaji, perlahan-lahan saja ha, Masa itu makan gaji lah Pada masa itu saya berumur 30 tahun Company tak mau saya sebab saya tak ada nilai sudah Sebab company tak bayar design mah Jadi saya tahu saya tak boleh buat design sampai tua jugalah Jadi saya kena change change untuk yang lagi bagus. Jadi saya jadikan rechange ini sebagai alasan untuk saya change my life. Saya pergi buat yang saya tak pernah buat seperti account executive. Saya sanggup buat dari bawah, saya sanggup belajar, saya tak mau mengaku kalah. Rupa-rupanya saya tak dapat keluar dari apa yang saya buat sebelum ini. Yang saya tahu hanya design sahaja. Saya dihina dan dimarah oleh kolek baru. Bos saya marah otak tak berfungsi. Hanya tahu satu ringgit jual satu kek sahaja. Maksudnya, saya sangat bodoh. Yes. Saya begitu sedih dan tak ada arah masa itu. Saya sendiri demi hidup, sanggupkah saya dihina sebegitu? Hinaan ini menjadikan saya tak ada keyakinan. Hidup tanpa arah. Dia betul-betul sedarkan saya. Saya mau buat bisnes. Saya start a design company kecil. Saya tahu pasti boleh. Saya tidak percaya nasib. Saya percaya rajin berusaha betul dalam satu kerja kita pasti ada hasilnya. Sama ada hasilnya berbaloi begitu kan? Tidak lama kemudian memang seperti yang saya fikirkan manusia memang ada kuasa yang sangat best kalau kita betul-betul concentrate. Customer semakin banyak. Customer dari kecil hingga ke corporate company. Company saya tak ada staff lain. No. Oh. Company hanya saya dengan husband saya, Nick sahaja. Walaupun dua orang, image company pun tetap, tetap ada. Saya lah orang yang pergi ambil job, quotation, invoice, DO, paperwork. Dan Nick pula adalah buat design. Jadi kita agihkan kerja, concentrate on kerja masing-masing. Bukan itu sahaja. Fotografi dengan printing juga saya uh, yang kena deal lah. Saya mau pastikan job saya sangat bagus berkualiti tinggi. Jadi saya juga servis dengan sangat bagus sekali. Saya sangat sensitif dengan color scheme. Jadi orang sebegini ya, tak ada seberapa di market sudah. Jadi saya sangat hargalah, okey. Walaupun demikian, demi hidup selalu juga kita kerja sampai larut malam. Job semakin banyak. Saya tak tahu ini good news ke ataupun bad news sebab kerja kerja tak ada kita tak ada rezeki kerja banyak kita dua orang saja mana boleh sempat buatkan jadi kita tak ada upah orang sebab pada masa itu yang job yang banyak itu tidak stabil mungkin ada mungkin tak ada jadi untuk tidak um, membuat satu bebanan jadi kita tak ada uh, upah orang jadi pada masa itu saya juga sedar saya sedang jual masa tapi apa boleh buat demi hidup kita pasti mau buat itu. Jadi masa itu juga saya tak tahu apa itu passive income. Jadi saya terpaksa tinggalkan customer kecil dan teruskan dengan corporate company sahaja. Jadi kita fokus on satu company sahaja. Kadang-kadang satu bulan sales boleh sampai 100k, oh, 100 ribu. Oh. After tidak itu costing semua, masih juga tinggal beberapa puluh ribu. Hmm, untuk beberapa bulan saya kira okey lah, tetapi uh, salesnya tidak stabil-stabil juga. Okey, ini adalah bisnes saya ada naik ada turun. Jadi kalau masa naik kena simpan untuk beberapa bulan kemudian. No. Jangan kamu uh, guna semualah. Okey. Okey. pemandangan yang saya fikir indah ini tidak kekal. Ekonomi merosot pada tahun 2015. Customer yang bersama dengan saya selama 10 tahun disebabkan saya tak dapat matching harganya, saya terpaksa ditendang keluar dan uh, job itu telah di uh, tender kepada orang company lain. Saya sakit hati sebab saya rupa-rupanya saya betul-betul servis macam ini bagus oh saya sedang saya sudah dikorbankan. Ini adalah satu-satunya customer saya. Dia tak mau saya maksudnya saya tak ada income sekeluarga tak ada income ha. Pada masa itu saya berumur 37 tahun. Saya betul-betul risau. Sama seperti 2006 masa saya retrench lah. Sekali lagi cabaran saya. Pada masa itu saya betul-betul stres. Kenapa ya? Sebab stres ini saya tak boleh beritahu sesiapa. Kenapa ya? Saya mau throwback sikit uh, pada masa 2012. Umur saya 35 tahun. Saya lahirkan anak saya yang begitu cantik dan comel sekali. Saya dan Nick sudah kahwin 8 tahun baru dapat anak ini. Dan anak ini adalah hadiah daripada Tuhan dan ibu bapa saya. Sebab anak ini adalah melalui IVF baby dan duit itu adalah diberikan oleh ibu bapa saya. Mau tengok gambar anak saya? Okey. Cantik ah. Oh? Cantik kan? Thank you. Pada masa itu, <coughs> saya sangat bahagia kerana dia muncul di dalam hidup saya. Bisnes juga semakin bagus dan lancar. Pada masa dia umur dua tahun, saya diberitahu oleh doktor, dia adalah special kids. Bayangkan kalau kamu punya anak adalah special kids, apakah perasaan kamu? Adakah kamu sedih? bimbang, risau. Saya sudah mencari beberapa doktor untuk membuktikan hakikat ini. Saya betul-betul sedih sebab saya, saya saya sebagai ibu saya tidak tahu macam mana saya mau handle kes ini. Saya tidak tahu saya macam mana mau tolong dia. Dalam enam bulan itu saya bawa dia pergi tes inilah, tes itulah. Saya teringin dengar doktor menafikan hakikat ini. Saya memang orang yang senang mengalirkan air mata. Lepas saya keadaan sedih dalam enam bulan, saya beritahu saya sendiri. Itu sudah mencukupi, Mui Mui. Jangan teruskan sebegini. Kamu kena bertabah. Anak perlukan kamu. Dan ini sudah menjadi hakikat dan kamu sepatutnya mesti mahu mengatasinya. Saya mau mesti, mesti mahu tabah dan kuat supaya tolong anak saya. Saya carikan terapi yang sesuai untuk dia seperti speech therapy, occupation therapy dan early intervention program. Okay, dua tahun kemudian, another things happen. Nix memang all the while adalah ada thyroid problem. Dia makan ubat Cina dan um, boleh terkawal, tetapi uh, terapinya panjang dan mahal. Tidak sebelum itu thyroid settle, itu tabit Cina uh, sudah mati yang meninggal dunia. <laughs> Jadi, dia kena tengok doktor. Doktor bagi dia makan ubat. Um, tetapi, sudah bertau, uh, beberapa tahun, dia masih tidak sembuh juga. Fizikalnya cepat gemuk dan cepat kurus. Emosinya juga terganggu. Dia semakin depres. Selalu dalam ketakutan. Tak dapat kerja. Tak dapat berkonsentrasi. Selalu murung dan dia tidak gembira. Saya tahu kadang-kadang, dia menangis sendirian. Selain jumpa doktor thyroid, saya juga bawa dia pergi jumpa doktor mental. Doktor bagi dia ubat. Tetapi ubat itu membuatkan dia tidur seketika sahaja, menyenangkan seketika. Lepas tu back to normal. Saya selalu menjadi pendengarnya. Saya seorang yang sahaja mengatasi semua ini. Saya tidak beritahu sesiapa. Saya selalu mencari maklumat di internet maupun di kedai buku. Saya harap saya boleh bantu dia. Masa yang sama saya meng, kena mengatasi semua ini. Anak, husband, business, tak ada rezeki. Saya betul-betul stress. Kalau tak ada rezeki, macam mana saya mau menampung hidup ah? Saya tahu Nick memang tahu stress saya, tetapi tidak tetapi dia tidak tunjukkan. Saya pun tidak tunjukkan sebab saya tak mau dia risau. Saya beritahu dia yang good news sahaja. Ini bukan cerita, ini memang kisah benar. Saya orang yang tabah tetapi saya seorang sahaja yang mengatasinya. Saya hanya boleh menangis di kereta sendirian. Saya takut kena perasan. Saya tak mahu mereka risau. Pada masa itu juga job mula ditender kepada orang lain. Job tak banyak. Saya buat semua job itu sendiri Walaupun tak ada income Saya pun buat itu job Saya terima juga Saya buat dari A to Z Maksudnya saya jumpa klien Design Take photo uh, Color All things Saya buat saya sendiri Paperwork juga saya buat sendiri Dulu saya deal Tapi sekarang saya buat sendiri Saya seorang sahaja yang buat Pada masa itu Sebab mahu kurangkan cost Saya tak ada upah lori Untuk tolong saya hantar Saya angkat saya angkat sendiri ke kereta dan angkat perlahan-lahan itu katalog kepada klien. Masa saya angkat, air mata mengalir keluar. Saya seorang perempuan, kena angkat 3,000 katalog setiap kali saya jumpa klien dan hantar katalog dengan troli yang kecil sahaja. Kadang-kadang katalog tertumpah dan saya kena kemaskan sendiri dan hantar. Saya tak berani beritahu klien kerana sebab saya tak mau klien takut tahu saya keadaan saya sekarang tak tak mau saya buat job dia dalam keadaan ini berterusan selama satu tahun job sangat sedikit langsung tiada untung malah rugi sebab saya fikirah saya begitu naif, lah saya fikir satu hari nanti ya klien akan thank you satu hari nanti klien akan cari balik saya untuk saya teruskan itu job. Sebab disebabkan macam ini, saya matching harga klien walaupun rugi. Jadi saya terhutang supplier sebanyak 80,000. Yes. Tahun seterusnya saya fikir keadaan akan berubah tetapi lagi teruk. Wang saya semakin kurang tetapi komitmen sangat tinggi. Anak you anak punya yurana tiap-tiap bulan kena dua ribu sebab kena yang itu um, occupation therapy dan speech therapy. Saya tak makan, anak pun mau makan. Saya berumur 37 tahun pada masa itu. Jadi memang tak ada orang mau upah saya. Pada masa ini saya terjumpa Atomi. Atomi memang datang pada ngam-ngam masanya. Kalau awal sikit mungkin saya nampak mungkin saya dalam keadaan comfort zone. Kalau lambat sikit mungkin saya sudah uh, buat kerja yang lain. Saya sangat berterima kasih kepada sponsor saya. Dia adalah supplier saya. Dia sharekan Atomi kepada saya. Saya ho orang yang sangat suka dengar plan punya. Tetapi ho saya tidak suka MLM. Saya ada satu tabiat. Saya suka kritik plan. Saya suka cari kelemahan. Saya suka, suka cari secara mendalam dan puas-puas hatinya. Tetapi yo, oh, tak ada satu pun yang saya join. <laughs> Sebab semua yang saya dengar tak tak ngam lah. Bukan mau member fees ke, maintain ke ataupun mau jual package. Saya tidak suka package. Saya juga tidak suka selalu tukar plan punya. Jadi saya pernah juga buat uh, agent insurance. Agent insurance pun ada tukar plan. Jadi saya memang tak suka sebab dia seolah-olah macam menipu macam tu lah. Okay. Next. Saya masih ingat sharing start pada pukul lapan pada masa itu share pasal produk seberapa bagus. Dalam hati saya siapa yang yang cakap dia punya produk tak bagus kan. Cuma boleh maintain ke, cuma itu harga okey ke. Akhirnya saya menanya soalan sampai pukul 4 ah. Dari 8 sampai pukul 4 pagi ya. Ah. Banyak soalan yang saya tanya pada masa itu. Saya belikan dua set itu berus gigi sama ubat gigi saja. Satu set untuk saya sendiri, satu set untuk uh, Nix. Jadi sebab saya tak ada problem gusi, saya tak rasa apa-apa. Cuma saya rasa okey macam tu. Tetapi Nix dia cuba, dia rasa sangat okey. Sebab dia ada gusi problem, dia tak ada lagi uh, gusi berdarah. Kemudian saya mula guna barang atomi. Saya beli dengan saya punya sponsor di mana dia beli juga dari Singapura pada masa itu sebab belum launching lagi di Malaysia. Apa sebab saya guna barang Atomia? Sebab barangnya berkualiti tinggi dan per uh, absolute price and absolute quality lah. Saya memang suka berkongsi dengan kawan. Saya berkongsi dan bagi sedikit sampel ke shampuah, conditioner, berus gigi, uat gigi, macam tu lah. Bukan saya mau buat bisnes ini oh, tetapi saya cuma rasanya barangnya begitu bagus saya mau share sama kawan, saya bilang dengan kawan, eh kamu try ini ya, eh? bagus oh, kamu try ya, eh? bagus oh. Itu saja yang saya buat. Ajaib, <laughs> ya, ajaib berlaku apabila mereka try, mereka juga mau beli dan uh, bilang bagus dan mau belilah. Terima kasih kepada Atomi sebab barangnya yang begitu bagus menarik hati setiap pengguna. Ya. Pada masa itu juga saya mengambil keputusan saya mau buat ini Atomi, saya mau try ini bisnes. Tak ada yang rugi mah. Cuma rugi apa? Rugi masa sahaja mah. Jadi saya rasa inilah yang saya boleh bagikan kepada anak saya sebab dia boleh warisi tiga warisan. Jadi saya ambilkan semua detail dan tunggu Malaysia launching. Memang timing saya ngam-ngam. Oh. Sekejap sahaja tak sampai satu bulan Malaysia lon, uh, Atomi launching di Malaysia pada, pada 14 November 2016. Saya berasa begitu gembira sekali disebabkan atomi masih baru pada masa itu dia dijalankan tidak berapa lancar produk selalu dalam keadaan sold out walau bagaimanapun bulan pertama saya telah mendapat RM80 yes ya bulan pertama saya beritahu nikso dia tidak menghirau saya dia bercakap wah ayah mula-mula memang dapat duit punya lah. tengok next month adakah macam tu huh, ya kan memang MMM macam ni kan jadi next month saya dapat lagi RM80. Next month 240. Next month lagi 240. Jadi sudah saya join 4 bulan, duit tak kurang tetapi dia maintain, di maintain lah. Jadi next oh, baru betul-betul fahamkan plannya. Lepas dia faham, ayo dia tak dapat tidur. Dia <laughs> dia sudah jadi gila. Oh. Dia, dia dia tengok dia punya contact list ah, dia call setiap orang oh, masa itu. Jadi bukannya semua orang join lah, ada orang yang tolak lah pada masa itu. Saya pula sharing di uh, Facebook group. Macam mana saya share ya, saya juga sangat gila. Saya asyik tengok itu message Facebook sama ada ada parents oh yang minta cara untuk uh, cure itu selesma ka, itu batuk ka, itu fever ka macam tu. Vitamin C dengan probiotik sangat bagus. Jadi saya pandai share ini. Jadi saya asyik tengok sampai pukul 4 pagi juga, 4 juga pagi ha. Oh. Then saya bangun pukul 6. Sebab saya takut oh, nanti uh, tak sempat sempat jawab itu pertanyaan. Uh, saya takut uh, ada orang lain lebih awal dan registerkan orang itu. Yes. Jadi saya asyik-asyik tengok tu message ada ada orang jawab macam tu. Jadi saya tiap-tiap hari saya tidur 2 jam sahaja. Saya peterusan ini sangat lama. Sebab saya tahu ini cara ini sahaja atomi sahaja yang boleh change my life. Segala halangan saya tak peduli. Ia langsung tidak mempengaruhi kita yang betul-betul mau. Betul tak? Yes. Fikirkan impian anda. Kalau anda mau satu hari income RM5,000, masalah yang besar bagi saya telah menjadi masalah kecil. kan? Sebab impian saya besar. Yes dalam masa untuk mengejar sales master bagi saya adalah satu jalan yang sangat uh, bukan satu jalan yang senang lah tetapi ia tidak susah juga kalau kita ada keazaman yang sangat kuat apabila kita suami isteri pemikiran yang sama kita mengambil keputusan untuk membuka center di hometown saya iaitu Sandakan supaya member di Sandakan senang mendapat products dan tidak payah bayar itu postage sangat tinggi. Sebab dulu kan mereka order barang sampai KK, lepas tu pakai bas pergi balik sandakan punya. Jadi walaupun macam ini leceh pun, member masih tetap menggunakan barang atomi. Jadi inilah yang paling mengharukan. Disebabkan anak saya dan Nick terpaksa berpisah kerana uh, demi mengejar impian saya, saya dan anak terpaksa tinggal di KL disebabkan Sandakan tak ada um yang uh, terapi yang sesuai atau sekolah yang sesuai untuk anak. Nix dari Melaka dia pula petanggungjawab beroperasi center di Sandakan. Kita tidak berjumpa dan hanya telefon sebagai uh, uh, pada sebelah malam sahaja. Pada mulanya Center tak banyak orang, hanya Nick seorang saja yang menguruskan segala hal center dan emak saya yang menolong dia. Masa itu Atomi punya exposure tak berapa lah, jadi kita terpaksa kita pernahlah masuk satu kedai demi satu kedai untuk membuat sharing dan memperkenalkan barang Atomi dan memperkenalkan kita punya center. Walaupun letih, tetapi sangat gembira. Saya nampak Nick juga berubah pada masa itu. Dia juga gembira sebab atomi. Keadaan di center semakin berkembang dan setiap weekend oh center oh macam pasar eh sangat bising eh. Terima kasih kepada member yang support lah. Walaupun memang kita agree untuk berpisah buat masing-masing kan, -masing, rindu memang ada juga. Saya masih ingat send saya message ini. Uh, saya translate karena lah, ha semalam makan malam air mata saya menitis keluar tanpa disedari sebab saya rindukan kamu dengan pipi kamu bertua tak dapat makan makanan yang enak yang dimasak oleh emak setiap kali terfikir hati saya sangat sedih. Emak fikir saya tension di center. Sebab itu dia juga tension untuk panggil kawan-kawan yang melawat center kita. Saya begitu terharu dan sedih. Itu ialah mak saya. Tengok dia sedang tengok itu uh, listnya. Tengok ada sesiapa yang boleh dibawa ke center. Yes. Saya begitu terharu dan sedih sebab saya tidak boleh tunjukkanlah saya act like tak kisah dan mesti tabah supaya saya tak mahu rinduan ini jadi satu alasan untuk kita teruskan. Saya hanya bagi galakan. Di sini saya ingin mengambil kesempatan ini untuk berterima kasih kepada emak dan bapa saya sebab dia betul-betul menyokong saya dalam atomi. Dia memanggil semua kawan-kawannya ke center. Ya, dia juga ikut uh, Nix ke outstation untuk buat sharing. Satu hari dia bilang, oh, macam oh, kawan saya sudah habis dipanggil eh ah. hati saya adalah begitu terharu dan serba salah sebab saya tak mau berikan dia tekanan dia betul-betul mengambil hati untuk membantu saya thank you mak tak apa di sini saya ingin galakkan mereka yang tidak disokong oleh keluarga fahamkan mereka apa yang kamu mau dan apa yang kamu inginkan okey kalau mak tak sokong, beritahu dia, mak beri saya lima tahun. Lima tahun kemudian kamu boleh pergi mana-mana uh, melawat sebab saya ada masa yang berlebihan dan uh, wang yang berlebihan. Okay. Kalau isteri tak sokong, beritahu dia, isteri, bagi saya lima tahun, selepas lima tahun, ah, uh, kamu boleh shop apa saja yang kamu suka. Ya. Yeah. Okay, kalau suami tak sokong, beritahu dia, suami, Beri saya lima tahun, lepas lima tahun kamu tak payah kerja, saya belikan kereta mewah kepada kamu. Oh, sudah pasti mereka akan sokong kamu punya. Okay, next operasi uh, center saya bula di KL sambil membuat freelance dan uh, sambil sharing lah. Anak saya ikut saya pergi ODS dan uh, pergi sana sini lah dan dengan anak saya. saya ia tidak menjadi halangan untuk saya pergi ODS ke ataupun center ke untuk belajar. Saya tahu saya kena input baru saya boleh output. Saya juga berterima kasih kepada dua sponsor saya yang cantik. Mereka selalu membantu saya dan memberi peluang kepada saya. Leader sponsor saya bagaikan ibu bapa yang kedua. Jadi tanpa mereka tiadalah kita. Atomi ialah sendiri punya bisnes. Kalau kamu mau bisnes kamu sampai mana bergantung kepada kamu sendiri. Jangan salahkan sponsor upline ataupun leader jika bisnes kamu tak berkembang sebab kamu tak akan bahagikan kamu punya income kepada mereka. Betul? Yes. Kalaulah kamu adalah sponsor, berilah tunjuk ajar dan bantulah mereka yang memerlukan bantuan. Sebab Atomi ini adalah win-win situation, bisnes yang tolong menolong di antara satu sama lain. Saya masih ingat um, apabila leader saya call saya untuk fight sales master. Masa itu satu bulan saya pay empat kali saja. Macam mana saya boleh fight kalau satu cycle 15 hari, mau fight 8 kali punya pairing. Saya tolakkan offer ini sebab saya rasa saya belum dapat buat. Tetapi uh, saya punya leader tidak putus asa. Dia masih galakkan saya. Pada mulanya saya berfikir, kenapa saya dipilih ya? Apakah kebaikan mereka ya? Saya fikir kalau saya jadi SM mereka jadi diamond. Nod. Itulah kebaikan mereka. Adakah kamu fikir macam ni? <laughs> kalau kamu fikir macam ni, hati kamu tidak terbuka dan group kamu tidak akan besar. Jangan fikir sponsor dapatkan apa-apa daripada kamu. Kamu seharusnya yang bertanggungjawab atas kerjaya sendiri. Anggapkan ini satu peluang untuk untuk kembangkan grup, terima cabaran dan biarkan jayakan misi ini bersama dengan leader. Jika anda berjaya, partner kamu juga akan berjaya dan ikut juga speed kamu. Betul tak? Yes. Dengan tidak disangka, oh, seseorang, itu kalau betul-betul mau, powernya adalah sangat mengkagumkan. Akhirnya semua orang dapat. Saya ah uh, saya punya member dapat pairing, saya boleh jadi sales master, sponsor juga jadi ah uh, diamond. Itulah dinama teamwork. Betul? Yes. Lepas saya jadi sales master, sales semakin bertambah. Member juga bertambah. Disebabkan sistem kandaan, tiga bulan kemudian saya telah menjadi auto sales master. Yes, tiga bulan. Di mana income saya adalah auto. Iaitu melebihi sepuluh ribu. Saya telah menghasilkan passive income. Apakah itu passive income? Maksudnya, tak payah kerja pun dapat income. Income ini boleh diwarisi oleh anak. Baguskah begitu? Bagus kan? Kalau income di MLM oh, atau income untuk sales yang lain punya kan, income-nya mungkin macam ini. Naik turun, naik turun, naik turun. Jadi tak stabil. Income tak menentu. Ya boleh in bulan ini banyak income, bulan depan tak ada. Tapi income di Atomic adalah macam ini. Ya. Yeah. Ya. Dia adalah pelahan lahan walaupun pelahan pelahan kan untuk mulaan, tetapi dia akan melandak tinggi. Dia tak akan turun punya. Saya pernah makan kaji, kemudian buat bisnes dan sekarang atomi. Income atomi adalah stabil dan berkanda dengan banyak selama tiga tahun sahaja. Okay? Sekarang saya adalah Diamond Master. Income saya stabil dan semakin bertambah sebab segala usaha. Adalah di di akumulat yes. Lepas ia berganda dengan cepat juga. Orang seperti saya tak ada pengalaman di MLM, saya tak ada pelajaran tinggi, tak tahu bercakap bahasa Melayu lah, tak ada modal lah, tak ada kemampuan lah, pun boleh berjaya di Atomi Sekarang saya mau plan untuk next level saya. Saya berharap tahun depan saya fight untuk Sharon Rose Master yes ex client no, saya ada telefon saya dia bilang oh, sekarang kamu buat atomi dengan bagus sekali ya. Jadi atomi adalah kerja utama kamu Jadi kamu mau buat part time ka? Mau tolong saya buat desain ka? Tentu saya tak mau makan sebab saya mau ke, mau naik next level sudah. Kan? Setelah mendengar cerita saya ha, startlah engine dan bertindaklah sekarang. Nampak aja orang teruslah bersharing. Biar Belajarlah di center dan hadirkan diri di ODS. Dapatkan energi di SA. Kamu pasti berjaya dan kamu akan berjaya dengan cepat. Ingat oh, Setiap kejayaan pasti ada ceritanya. Setiap perusahaan pasti ada hasilnya. Jika hari ini disebabkan Atomi, kamu ditolak dan dihina, itu tak jadi masalah. Itu adalah small matter. Kalau perbanding dengan satu hari kamu mau dapat income lima ribu, jangan disebabkan masalah kecil, kamu tak dapat, kamu tak mau teruskan Atomi. Jadikan ia sebagai galakan. Sebab kalau kamu berhenti sekarang kamu akan menyesal. Yes, betul. Thank you. Atomi bukan sahaja dapat memenuhi segala kewangan, malah ia juga memberikan keyakinan, bahagia dan kesihatan. Yes, bukan itu sahaja sharing membuatkan kita sangat gembira sebab kita selalu menolong orang. Okay. Setiap orang pasti ada masanya yang tak berjalan lancarkan. Jadi jangan kita salahkan nasib jadikan ia sebagai satu hadiah. Saya berterima kasih kepada anak saya sebab dia ajar saya patient. Sebab tu saya boleh patient dengan saya punya member. Saya juga berterima kasih kepada Nick sebab saya boleh menjadi pendengar yang bagus sebab saya juga jadi pendengar sebagai, kepada saya punya member. Saya berterima kasih kepada Expos saya sebab saya, dia marah saya sangat bodoh jadi dia menjadikan saya lagi tabah dalam hidup dan akhir sekali saya terima kasih kepada klien saya sebab dia memberikan peluang kepada saya untuk menemui Atomi. Yes segala-gala yang saya harungi menjadikan saya lagi berani dan bantuan untuk hidup. Kemudian akhir sekali di Atomio, perkara yang paling terharu daripada saya punya leader. Dia pernah bercakap dengan saya, kalau saya adalah Imperial Master, kamu adalah saya punya crown. Di sini, partner saya pun ada di sini juga member saya. Kalau saya adalah Imperial Master, kamu adalah Crown Master. Atomi changed my life. Aja, Aja, Aja. Thank you.